Ah, kalau you nah, Lisena P dan ini Pernian 10. Ah, so dua-dua tekan on unit dulu. Okay, dua-dua on. Tekan punya pun on. Ah, sudah on. Sena kita tekan ini. Ini panggil jawdown. Tekan ini jawdown 8 second. Sampai dia cakap can second ration menu. Okay. Universal intercom pairing. Okay. Dia suruh cakap universal intercom pairing. Tekan belakang kicin punya button. Okay. Enter. Enter. Alright. Okay. Dia suruh masuk universal intercom pairing. Okay. So kakak punya, kakak punya barang ni MTN sekarang so on mah. Okay. Tekan ini phone button. Ini panggil phone button. Phone tekan button. Phone button 5 second sampai dia cakap phone pairing. Ah, phone pairing, okay. Lepas tangan. Okay. And then ini tekan satu kali. Tekan satu kali jog down. Tekan satu kali jog down and then tarik untuk dia. So ada? Ada ada. Ada ada. So alright. Ada. Macam ni je. Thank you. So Sena dan Farami macam ni saja. Macam ni saja, simple saja. Thank for your watching. LSS Racing was ini. Okay, Terence. Okay, Terence. Yeah, jumpa lagi. Good job. Thank you. Bye. Bye.